Lima, cucul. Ma, penen lo, ma. Mas Musa. Ma, penen lo. Nah, yang ini. Mama, yang. Mas Musa. Musa. Bisa alai sultan. Ayo dek bantu ambil aku. Kau tahu? Ha? Bola tuci dia bendera. Lo bola tuci dia bendera. Dia bendera. Jangan tinggal dong. Rekat mama. Ayo deh. Ikut saya. Oke. Lihat. Kosek dek. Dia bendera. Ini guys. Kali. Kali guys. Ini guys. Ini guys. Ayo kita numpak guys. Ke. Ayo lupa. Ke luar. Lihat itu. Mana? Itu dek. Ke. Wei. Mau. Ke. Yo mainan gue iki. Aja. Yo dek, ayo mainan. Kenengan. Mana? Musa pel main bandulan kui. Ini guys. Look gini. Okay. Kita akan menu gini. Mama.